Kita saksikan. Baik, terima kasih Munawar. Jadi pada pagi ini saya berada di PPR Desa Mutiara Bandar Dato' On, Johor Bahru, bagi mengikuti rapat program Info on Wheels IOW yang dibawakan Jabatan Penerangan Negeri Johor dan bersempena pendaftaran sistem pengkalan data utama padu. Pada pagi ini saya juga bersama dengan Pengarah Penerangan Negeri Johor Encik Saiful Hisham Mansor yang sudi berkongsi sedikit sebanyak tentang peranan yang dimainkan JAPEN bagi menyebarkan maklumat dan dasar-dasar kerajaan, terutamanya dalam usaha menjayakan inisiatif sistem padu di negeri Johor hari ini. Tuan, silakan. Pertamanya, terima kasih kepada pihak RTM atas peluang untuk kami ini memaklumkan aktiviti program yang kami laksanakan. Kenaan dengan IOW yang dilaksanakan ini, memang kita rancang untuk dilaksanakan di setiap daerah, di kampung, mukim, don dan sebagainya lah. Ya, bagi kami membantu agensi-agensi kajian yang lain tentang program inisiatif yang mereka laksanakan. Di masa ke semasa kita jadualkan IOW ini secara mingguan dan sebagainya, dan juga mengikut keperluan. Lanjutan daripada ini juga, yang sekarang ini kita sedia maklum urusan mengisi maklumat dalam padu, jadi kita pun membantu. Ya, dalam IOW kini kita buat hebahan tentang padu, dan di sini kita sediakan sekali bersama-sama dengan pihak di sini peluang untuk orang agama datang untuk mengisi padu dan sebagainya lah. Ya. Di samping itu kita sediakan juga ruang tertentu seperti ini di PMRUTC, di beberapa pejabat penerangan, ya, untuk pihak padu buka kaunter di situ untuk mereka mengisi maklumat sebagainya lah. Ya. Jadi kita pun sambil hebahan kita menggalakkan juga semua masyarakat datanglah untuk kita mendengar dasar-dasar maklumat, dan juga yang ini khusus untuk mengisi maklumat padu. Ya. Baik, terima kasih Tuan Saiful. Saya kira satu pencerahan yang sangat berinformatif daripada pihak JAPEN Negeri Johor. Dan di sebelah kanan saya pada ketika ini, saya bawakan pula Pengarah Jabatan Perangkaan Negeri Johor, Puan Mazriha Yaakob, bagi bercerita lanjut tentang sambutan warga Johor pada ketika ini terhadap pendaftaran padu. Dan Puan Mazriha juga bakal berkongsi sedikit sebanyak bagaimana pihak kerajaan dapat mengawal keselamatan sistem padu ini sekaligus mengelakkan pencerobohan dan juga kebocoran maklumat. Teruskan, Puan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera, salam Malaysia Madani dan salam Maju Johor kepada semua penonton Selamat Pagi Malaysia pada hari ini. Alhamdulillah dan terima kasih saya ucapkan kepada Selamat Pagi Malaysia kerana telah sudi menjemput Dosen Johor untuk menerangkan berkaitan dengan pelaksanaan sistem pengkalan data utama padu pada pagi ini. Alhamdulillah, tahniah saya ucapkan kepada seluruh rakyat negeri Johor kerana setelah 47 hari padu ini dilancarkan dan disebarluaskan kepada seluruh penduduk terutama di negeri Johor yang berumur 18 tahun ke atas, peratusan pengemaskinian padu di Johor ini telah meningkat, ya, daripada 4.6% pada 14 Januari yang lalu kepada 12.3% atau 340,476 orang yang telah membuat pengemaskinian padu sehingga pada 17 Februari 2024 ini. Jadi di sini saya ingin mengambil kesempatan untuk memohon kepada semua masyarakat di luar sana agar tidak gusar dan bimbang untuk mengisi membuat pengemaskinian padu kerana maklumat dan data peribadi di sistem padu ini selamat dan terpelihara, dan dakwaan yang mengatakan kehilangan duit selepas pengemaskinian padu dibuat adalah tidak benar, dan setakat ini tiada lagi laporan mengenai kebocoran maklumat melalui sistem padu ini. Okey, jadi saya ingin mengingatkan sekali lagi kepada semua masyarakat di luar sana, terutama kepada penduduk yang berumur 18 tahun ke atas, untuk segera mengemaskini padu selewat-lewatnya sebelum ataupun pada 31 Mac 2024 ini, dan jangan tunggu sehingga di saat akhir supaya kita dapat mengelakkan kesesakan capaian di sistem padu ini. Jadi akhir sekali saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada PRTM kerana sudi menjemput saya bagi melancarkan usaha menjayakan padu ini. Sekian, terima kasih.
Baik, terima kasih Puan. Jadi itu mungkin sedikit sebanyak perkongsian yang dapat saya bawakan bagi pihak JAPAN dan juga bagi pihak Jabatan Perangkaan di negeri Johor, dan sekian saja juga perkongsian saya di Johor yang dapat saya bawakan berkenaan dengan program Info on Wheels bersempena pendaftaran sistem padu di Johor ini. Dan kita terus kembali ke studio. Selamat pagi Malaysia.